sihatkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N.58 slip yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. 1. Amir Kushairi, Parti Bebas, bilangan undi 2115. 2. Zaidi Aziz, Parti PN, bilangan undi 13060. 3. Profesor Santa Sekaran Subramaniam, Parti Bebas, bilangan undi 276. Jumlah undi yang ditolak ialah 327. Majoriti 10,945. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 68.40%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Zaidi Aziz dari Parti PN telah dipilih sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri bagi pilihan raya negeri N.58 skrip. Sekian, terima kasih. KYB kemenangan hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya mendapatkan setinggi syurga Allah SWT kerana telah memungkinkan untuk kemenangan saya pada malam ini. Dan saya juga, saya pribadi ingin mengucapkan terima kasih kepada pucuk pimpinan parti Yang Berhormat Datuk Zahid Hamidi, daripada penasihat BN Yang Berhormat Datuk Seri Najib bin Razak, dan seluruh Timbalan Presiden, Nenek Presiden, Susagung Barisan Nasional dan Majlis Kerja Tertinggi Parti Komponen Friends of BN yang telah memberi keyakinan dan kepercayaan kepada saya untuk jadi calon di sini dan bersama dalam memastikan kemenangan di sini dengan gerak kerja kempen, program, kehadiran mereka ke sini bagi menyatakan sokongan dan juga untuk kita meraih undi daripada masyarakat di Dun Slim ini. Juga saya ucapkan terima kasih kepada pihak PAS, daripada Presiden Mesyidul Am sehinggalah kepada YDP PAS kawasan ini, Ustaz Tarmizi, yang sebenarnya mereka memberi kerjasama yang cukup baik, komitmen yang cukup tinggi, baik dari segi jenteranya, dari segi logistiknya dan segalanya, dan sehinggalah mereka mengeluarkan pengundi untuk mengundi Barisan Nasional pada hari ini. Tidak mudah bagi satu parti PAS yang sudah sekian lama sebenarnya tidak berada dalam semangat bersama dengan UMNO, tapi disebabkan kerana Mufakat Nasional, pada hari ini mereka membuktikan mereka mengundi atas semangat Mufakat Nasional, memberi undi kepada saya sebagai calon daripada Barisan Nasional. Dan juga terima kasih saya kepada Bersatu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dan juga kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak yang selaku Timbalan Presiden Bersatu yang telah juga memberikan kerjasama dan juga dia pun tanggungjawabnya bagi memastikan bahawa Barisan Nasional dan juga pengikut-pengikut daripada Bersatu memberi undi kepada calon Barisan Nasional. Dan inilah yang saya nampak bagusnya kesepakatan yang ada dan harapan kita supaya kita terus kekal bermufakat, dan ini akan memberikan impak yang besar kepada masyarakat secara keseluruhannya. YB, program pertama sebagai wakil rakyat? InsyaAllah seperti biasa, saya akan solat subuh di masjid, kemudian saya akan sarapan dengan jemaah masjid, dan seterusnya insyaAllah saya akan pergi daripada satu gerai ataupun kedai bertemu dengan masyarakat. Esok ada pasar pagi di Slim, mungkin insyaAllah saya akan bersama, dan saya ada juga jemputan kenduri kahwin daripada beberapa orang yang juga minta untuk saya hadir
saya cuba penuhi nanti insyaAllah. YB, terkutuk dengan majoriti besar sebagaimana yang telah di letakkan KPI oleh Datuk Syahrani selaku pengarah PRK ini, kita tidak merasa terkejut sangatlah kerana kita tahu kerjasama kita yang kuat dengan Wafakan Nasional, kita mampu untuk mengeluarkan seramai mungkin pengundi dan kita akan mendapat majoriti yang besar ini. Dan kita terima kasih kepada pengundi yang saya rasa bahawa daripada masyarakat India dan China juga banyak memberi undi kepada saya sebagai calon di sini. Okay. Thank you. Thank you, YB. Kami bila tak sumpah? Wallahualam. Wallahualam. Baik. Baik. Kita kena cek dengan negeri. Okay. Thank you, YB. Terima kasih. Terima kasih, YB.